Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbishrahli sadri wasilli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya darwati kursi majelis, ya wama Dato Dr. Khairuddin Aman Razali, Ketua Penerangan Dewan Ulama PAS Malaysia, Meraka Ahli Parlimen Kuala Nerus, Yang Berhormat Dr. Izani bin Hussein, Timbalan Yang Bertua PAS Kawasan Kuala Lumpur, Merangkap Ahli Parlimen Kawasan Kuala Lumpur, Yang Berbahagia Dr. Azhar bin Abdullah, Timbalan Ketua Eksekutif Bahagian Hal Ehwal Pelajar Kolej Islam Antarabangsa Sultan Ismail Petra ataupun KIAS, yang semuanya merupakan penceramah jemputan kita pada malam ini. Haji Azmi bin Muhammad Noor, penolong pengarah Urusdia Penerangan Kerajaan Negeri, para pimpinan masyarakat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Alhamdulillah, dalam masa kurang lebih 2 jam, kita telah mendengar penjelasan daripada 3 orang pimpinan kita tentang isu yang berlaku dalam tanah air kita dalam tempoh sebulan 2 ni, iaitulah masalah ataupun isu undang-undang jenayah syariah Islam ataupun lebih kita kenali sebagai hudud. Dah banyak sudah penjelasan hamba bagi pihak tuan rumah. Ucap terima kasih kepada penceramah kita ni, terutama Yang Berhormat Datuk Dr. Khairuddin dan Yang Berhormat Dr. Izani yang balik khusus daripada parlimen hari ini, balik untuk ceramah malam ni bagi esok pergi buluk untuk sambung sesi parlimen pada esok hari. Dalam masa yang ringkas ni, hamba nak sebut dua perkara ya sebagai tambahan kepada apa yang telah dijelaskan oleh penceramah kita. Nombor satu ialah bapa kita ni bersungguh sangat nak laksanakan undang-undang jenayah syariah Islam ataupun hudud. Daripada dulu lagi mula-mula Parti PAS ni ditubuh sehinggalah kita boleh kajian, kalau lepas tu mereka balik, dari ni tak putus-putus kita berusaha mencari jalan nak melaksanakan ini. Sebab yang besar ialah bukan kerana tujuan politik. Banyak orang menuduh kita PAS ni bermain politik, berkecek tentang hudud, ceramah tentang hudud ni kerana nak dapat sokongan daripada masyarakat. Hal ni sebenarnya bukan tujuan utama. Tujuan sebenar kita PAS, KJR kita, parti kita berkecek tentang hudud ialah untuk memenuhi kehendak dan tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak sempurna kita meretuh dalam sebuah negeri, dalam sebuah negara, walaupun kita buat masjid, kita buat dasar-dasar yang molek, kita buat gotu, buat goni, kalau kita tidak melaksanakan undang-undang jenayah Islam, tidak jadi sempurna. Walaupun undang-undang jenayah ni orang kata sikit ya, kalau kita bagi peratus undang-undang jenayah Islam ni mungkin 0.001%, kalau kita boleh bagilah gitulah. Walaupun tak kena di segi agamanya, kita bagi ajaran Islam ni peratus-peratus tak kena, tapi kalau kita boleh buat contoh memang sikit yang hudud ni dalam Islam ada ni mikor kita guna di Kelantan, dan ada ulama kata ada 7 hudud ni kalau kita campur dengan kisah, tambah lagi. Tetapi apa yang kita sungguh dan apa yang kita nak buat juga ialah kerana nombor amal sebut tadi tidak sempurna kajian. Walaupun hudud ni kecil, hamba buat contoh ialah kita buat rumah. Kita buat rumah ni, rumah kayu lah, rumah kapur ni, kalau kita bilik paku, kalau kita buat guna buat rumah, berapa kilo ya paku ni? Nak banding dengan tiang, nak banding dengan gelegak, nak banding dengan kakak atas ke apa semua tu, paku ni sikit benar. Berkali dari sekilo 2 kilo yang kita pakar. Tapi paku yang sikit, yang kecil ni, kita naik atas rumah, kita tak nampak paku duduk mana. Kita nampak tiang, nampak dinding, nampak gelegak. Tapi kerana paku yang sikit ni lah, paku yang kecil ni lah rumah gelegak. Gelegak tak congit, tiang tak sengit, kakak atas tak turun, dinding lekat, semua kipaku paku yang kecil tu ya. Walaupun paku tu kecil, walaupun paku tu sikit, kalau tak ada paku, runtuh rumah tu. Begitulah juga kedudukan hukum hudud. Kalau kita panggil hukum hudud ni dalam sebuah kerajaan, dalam sebuah negara yang kita panggil negara ataupun kerajaan Islam.
Walaupun dia hanya sebahagian kecil, tetapi dialah yang menjadi jom mengukuhkan sebuah negeri dan juga sebuah kerajaan. Dan daripada hadis yang dibaca oleh Ustaz Azhar tadi, melaksanakan wuduk satu hari lebih baik daripada hujan 40 pagi. Bagaimana pentingnya kedudukan wuduk ni dan keberkatan yang Tuhan akan turunkan kepada kita. Antara keberkatannya, nombor satu sekali, keamanan. Perasaan amin, perasaan tentera dalam jiwa, dan kita tidak rasa takut. Hari ini, kalau kita tanya sore-sore, orang kita tak mau repuan, takut. Nak jalan, nak tubik rumah, pasal orang jahat ni rata-rata. Siapa sok tubik dalam sok khabar ke 2-3 hari lepas? Budak umur 14 tahun, kena igat di Melaka, nak rogo retina dalam gambar. Di Melaka. Umur 14 tahun. Nak rogo retina yang lebih tua pada dia, umur 30 ke berapa. Dalam gambar retina. Siapa perekat tu keadaannya. Tetapi negara-negara yang melaksanakan undang-undang hudud ni, kalau tengah ambil contoh Mekah, walaupun Mekah ni tidak sempurna. Amo sebut semua tidak jadi contoh yang sempurna. Tetapi kita tahu di Mekah bagaimana kita tak dengar pun orang curi. Kita tak tengok pun orang tak pitih penuh atas meja segala jenis pitih. Tangis maya, orang tutup gitu yang kedai semaya, tak berlaku. Amo pergi Dubai, amo pergi Qatar. Suasana nyame di Qatar tu, orang tinggal kereta tepi jalan, enjin tak mati suih duk dalam. Pintu tak kunci tinggal masuk dalam kedai dengan lagu tu. Tinggal di situ, di sini, tinggal gitu ya kereta. Tak ilik kereta. Di Dubai tu, ada satu kepak besar, lebih kurang besar ni lah luah kawasan, dia panggil pasar mak. Semua kedamah duduk situ berlaku. Tapi polis sore pun tak ada. Sebanyak-banyak kedamah tu, polis sore pun tak ada. Jaga tak ada. Pengawal keselamatan tak ada. Ambil neng tengok, kalau Malaysia tu, berkubat paruk. Tempat kita ni ada pengawalnya, berdiri lagi pengawal. Ni pasar mah dipanggil gold market, suku zahab di Dubai tu. Lebih kurang luar ni kawasan. Penuh kedai, mah saja kita tak aje tengok, ralik. Ambo ni orang jatuh, ralik tengok nak royak. Peliknya barang, tapi polis orang pun tak ada. Dia tidak berlaku rompokkan dan kecuruian. Di Brunei ni mikro maklumat terbaru, bila dia jalan hukum hudud ni, tak kerak lagi tangan orang. Baru istihar ya. Tak ada berita dari sok khabar. Curi, mengopok, rogo, tak ada. Dalam TV tak ada sok khabar, tak berlaku. Senyak selalu. Tu baru berapa tak sampai sebulan lagi Brunei. Ini nak oyak kesel. Bila kita buat bagi hak Tuhan suruh, kita usaha buat hak Tuhan nak, insyaAllah, rahmat akan mari kepada kita. Dan inilah harapan kita di Kelantan. Dan untuk Malaysia, kita nak tunaikan tanggungjawab kita sebagai sebuah kerajaan. Kerajaan Islam ni antaranya kena laksana undang-undang jenayah syariah Islam. Dan kita harap dan kita yakin, kalau kita pergi dengan betul, kita pergi dengan comel, keberkatan akan turun daripada langit. Rezeki akan melimpah ruah kepada kita dan keamanan akan kita rasai dalam masyarakat. So, yang kedua pula ialah orang duk gegel, apa wak kira dengan UMNO? Apa wak kira dengan UMNO? Apa tak nanti kita merintah Malaysia dulu? Ambo jawab mudah ya. Nombor satu sekali bukan nak sekat angin demo tak. Tapi nak tunggu kita merintah Malaysia ni bila? Kalau kita kecek ni, kita bojoh. Walaupun harap kepada kita nak benih Malaysia ni, tapi bila? Siapa dia boleh royak kat ambo? Bila kita nak berita Malaysia? Tak ada orang boleh royak. Baru ni bila saya boni tu habis teh dah kita. Pakai setengah buat baju dah nak pergi Putrajaya. Tepuh baju, pakai tepuh bah pada dah. Nak pergi Putrajaya. Mak mari pilih raya kalau pun dulu. Barisan juga merintah Malaysia. Ha. Baru ni tu tak ada dah habis teh dah kita baru ni. Ha. Tapi mak mari pilih raya benih juga menggokak ke UMNO.
Pakai tepah ilai kursi pula daripada 24 tiga 21. Ilai negeri pula sebutin. Perok ilai dah, ilai kedah pula. Pilih raya ke datang, dia memang harapkan kita. Kita agak kita benih, insyaAllah. Harapkan kita lagi. Tapi siapa boleh jamin? Itu soalan ambonya. Siapa dia boleh raya? Pilih raya sekali lagi, tentu benih boleh merintah Malaysia. Siapa dia boleh raya? Muka bagi akan datang, kerja itu tak ada orang tahu. Boleh jadi benih, boleh jadi tak benih. Jadi kalau waktu kita tak pasti, kita nak jaga atas gapo. So, yang kedua, minta maaf, ni bagi sensitif. Tapi kalau kita salah lagi kita benih, merintah Malaysia, pilih raya akan datang, dengar pakatan raya, siapa dia boleh jamin kita boleh jalan hudud di Kelantan? Itu soalan nombor dua. Siapa dia boleh janji? Siapa dia boleh jamin kalau kita merintah Malaysia ni, pak boleh jalan hudud di Kelantan? Tak ada orang boleh jamin juga. Jadi kalau dua-dua ni kita tak boleh jamin, apa salahnya kita terokok peluang yang ada? Learning, amnu, walaupun kita tak tahu gapo dari perut dia, gapo niat dia, dia buka pintu sikit kita. Selama kini kita duroyak ke orang, kita tak boleh jalan undang-undang Islam, jenayah Islam di Kelantan. Nombor satu sekali, ki amnu. Mahathir bui amare akan ambil tindak okay di Kelantan. Hotulah kita duroyak kaya, dan itulah realiti. Hari ini, amnu kata, aku bui lalu eh. Jawapan dia parlimen. Parlimen ni tak ada lah tempat paling tinggi dalam negara. Hak dalam perut dia betul tak betul, cerita nombor dua. Tapi dia jawab situ. Dia kata dia setuju bui lalu eh kepada mana-mana negeri, termasuklah Kelantan, kalau nak buat undang-undang jenayah Islam. Dia buka kerik sikit pintu. Apa salahnya kita telah masuk? Gapo dia ruginya kalau kita telah masuk? Itu kita kena mikir situ. Apa salahnya kita terang? Kalau dia kata, orang kata, amnu nak berakak kita, kita pun duk beringat. Doh, sebab tu jangan pergi olah pada lalu, olah kaki dulu belah-belah. Tidak gitu kan? Kalau kita pergi olah pada dulu, nak katok dia lah. Tapi olah lah. Ataupun bawa payo, cocok kayu dulu olah. Tu kaedah dia gitu. Kita tolak dulu belah tengok gapo nak mari. Kalau gah dia terkait, segera payah dulu terlepas dah kita. Itu keadaan kita memikir. Jadi lo ni dia buka lalu, dia buka pintu sikit, apa salahnya kita terah tengok. Kita cuba. Sebab apa? Sebab selama kini pun di segi undang-undang, perlembagaan ni kita tak boleh buat. Walaupun dari yang kita dulu, tahun 93 lagi tak boleh jalan sebabnya kerana masalah perlembagaan. Masalah undang-undang. Polis tak beri kerjasama kepada kita. Penjara tak beri kerjasama kepada kita. Kita nak ikat orang lagu mana? Kita nak kurung lagu mana? Polis, penjara ni duduk kerja pusat. Bila Terengganu dulu, tahun 2002 dulu, Ketua Polis Negeri Istihan lalu, polis PDRM tidak akan beri kerjasama kepada kerajaan Negeri Terengganu untuk jalan undang-undang Islam. Istihan lalu. Ni keadaan dia. Jadi kita ni, kalau kita nak terang, kita tak ada pilihan kecuali kena buat kira dengan amin. Buat kira dengan Barisan Nasional ni bukan nak masuk Barisan Nasional. Ni masalah orang kita, bila buat kira dengan amin, dia kata nak masuk amin. Amin buat contoh mudah, kita pergi beli gula kita Cina. Beli bawah kita Cina, beli beras kita Cina, nak jadi Cina. Atau amin kecek bodoh gitu. Kita beli rupuh kita keling, nak jadi keling. Kenapa tak? Bapa kita pergi beli beras kedai Cina, muka dia jual beras, betul tak? Bapa beli kepoh kedai keling, muka dia jual kepoh. Tidak nak jadi keling kita ni. Tidak nak jadi Cina, cuma kira-kira-kira. Berkira orang panggil. Buat kira dalam hidup. Jadi oleh kerana lah ni, UMNO jadi terah kerja, pergi pusat. Kok mana pun kita kena buat kira dengan dia, dengan kita tidak menafikan rasuah. Penyelewengnya, salah guna kuasa, dasar dia betul-betul. Waktu kita ngaku, sebab kita beli kedai Cina, kita tahu dia tak Islam. Kita pergi beli kedai keling, kita tahu dia tidak Islam. Kita pergi beli juga, setengah kita minum kopi nak kedai Cina. Makan mie nak kedai Cina, di satu-satu kota baru, tidak Cina. Tukar masuk ke apa Cina belakang, tapi orang Melayu akan ramai pergi beli. Pergi makan kedai Santo.
cara nak banding. Jadi lo ni hok kaji Kelantan buat ni, wak kira. DAP di Pulau Menin, Liga A, wak kira kan Perdana Menteri. Sebab tu boleh getuk nombor 2 di Pulau Menin. Berapa puluh bilion getuk tu? Kalau dalam keadaan biasa, mati duk kelip. Berbaris saya takkan buat. Duit tu duit pusat, 100%. Dia takkan buat. Sebab DAP beritahu Pulau Menin. Tapi kerana Liga A, jumpa sama dengan Perdana Menteri. Wak kira kan Perdana Menteri, akhir dulu siap dah getuk. Boleh guna dah hari ni. Buat ampangnya di Mengkuai. Di Pulau Pinang 2 bilion ke go? 2 bilion. 2000 juta buat ampangnya. Duit kajak pusat 100%. Bapa boleh buat? Bapa sudah kinya Liga A pergi jumpa Datuk Naji. Buat kira ke Datuk Naji? Naik ke Tubek pergi Putrajaya pergi jumpa. Akhirnya sudah ampangnya 2 bilion siap letup. Hak puluh-puluh bilion tu. Tak masuk UMNO. Bodia tak masuk barisan. Tak ada orang gegek. Tak ada orang tulis dalam Facebook. Bapa bila Kelantan buat kira sikit dengan UMNO, kecek sikit dengan kajian, macam-macam menatai kajian rimah habis tu dalam Facebook tu. Itu ha, bagai kena mikir. Inilah bagai cara-cara tak lebih cara kajiannya. Kena cedik lah getulah. Jadi kajian Kelantan ni buat kira sebab kuasa duduk dengan dia. Kita tak ada niat sikit abuk nak masuk barisan berapa semua. Kita tetap tolak rasuah GST, tolak belakang. Tapi ada gear Tok Guru Jadi kata kita baloh ni, pun lembu belakang ada tangan bundu. Lembu, pada-pada lembu, dia tak belakang semua. Tidak ada lekak, palok gitu duduk. Ada tika dia undu. Ni kita mentaka belakang, pakai tak lekak tanduk gitu tak gimana. Makan duduk, minum duduk, mampu kerak kita dua-dua. Itu cara mikir. Jadi inilah dua benda besar yang mahu kena teri supaya kita nampak. Dan insya Allah kalau kita buat kira dengan molek, muka benda ni benda agama. Sebab tu bila orang tanya, pas boleh lepas kau tak di parlimen ni? Parlimen ni kita tidak nak pindah pelbagai. Sebab tu kita royak ke orang Cina, orang Bukit Islam tak usah bimbel lah. Sebab benda ni tidak kena ke demo. Hukum hudud ni tak kena kepada orang Bukit Islam. Orang Islam pun hak jahat je. Hak juru tak ada masalah. Pun sebab boleh buat dah belok. Lah takut apa kita korok belok kalau kita lesen hidup. Kalau rotek ada, hak lari boleh. Kalau tak ada lesen, hak rotek mampu. Tu bagian dia. Jadi undang-undang ni untuk orang Islam. Yang kedua untuk orang jahat. Jadi orang bukan Islam, orang yang tak jahat. Kalau apa? Pak kita tu gege masalah kerak tangan. Lo ni udah lebih syak bukan takak kerak tangan. Ambil nyawa orang. Gapo dia dua kali. Section 39B. Akta dadah berbahaya. Hukum mati mandatory. Mandatory ni maknanya kalau sabit kesalahan di bawah section tu bakal mati tak boleh ipil. Mati terus, hukum mati terus, tak boleh rayu, tak boleh buat gapo-gapo. Sebab tu boleh jarang bawa kek di bawah section 39B. Walaupun orang ni sabit ada dadah tubuh dia, pasal dia tahu bila sabit kes tu mati, tak boleh rayu, tak boleh gapo. Tu nyawa orang tu. Kalau salah buat hukum ni boleh ganti nyawa. Tak boleh ganti. Jalan di Malaysia tak ada orang gagal. Tak ada orang kata zalim. Tak ada orang kata tak betul undang-undang tu. Yang kedua, Akta Senjata Api 1967. Siapa-siapa yang memiliki senjata api firearms, dalam bahasa putih pakai firearms, senjata api ni sabit kesalahan hukum mati juga. Jumpa yang bagi dengan kita dalam milik kita, pistol kau berdek kau, kita tak tembak orang, okay? Kita tak bunuh orang, okay? Cuma ada dengan kita bagi tu hukumnya mati. Ni dua kipsa di Malaysia ni hukumnya mati. Tak ada orang gegel, tak ada apa. Ni kita nak kerak tangan gegel tu. Tangan ni kalau salah kerak boleh cari tangan pelesu bubuk. Tak ada arah tangan pelesu ambil tangan lembu pasal. Tapi kalau dia mati, nak ganti ke mana? Nak ganti ke mana? Ni kodok tangan boleh balik takak dengan bini lagi, peluk tangan kiri. Jadi hot tu jadi kaluk masalah kerak tangan. Hot ni mati orang ni. Tak ada orang gagal, tak ada orang faham kerja. Tak ada orang buat demonstrasi, tak ada orang nak sambil kerja. Mari kita nak kerak tangan gagal tu. Ini masalah besar yang menipu kita pada hari ini. Waktu kita kena jelas dalam kepala kita.
Sebab itulah ni hak penting kepada kita. Kita nak bawa ke parlimen ialah untuk dapat persetujuan hanya simple majority. Lah ni ahli parlimen ada 222 orang. Kita nak 112 undi. Wartawan tanya ambo acak kali, boleh ke tak? Datuk ni kata kita nak 112 orang aja. Sokong. Kalau semua wakil rakyat parlimen hok beragama Islam, tak kira PAH, tak kira UMNO, tak kira keadilan, tak kira DAP, tak kira Pasabo Sarawak, duduk atas dasar agama, atas dasar Islam, bukan setakat 112, kita akan dapat 139 undi. Sebab semua sekali wakil rakyat Islam di parlimen ni ada 139. Hok kita nak 112. Jadi kalau semua demo ni duduk atas dasar agama, serupa di Kelantan tahun 1993 bila kita bawa undang-undang wuduk ni, semua sokong termasuklah dua orang wakil rakyat UMNO. Daripada Limungit dengan Sungai Pinang. Bila dia diundi pasal tu, orang PAS jawab setuju. Setuju. Mari ke UMNO ni, dia kata dia bukan sahaja setuju, dia sangat setuju dengan undang-undang. Sebab kalau dia tak sokong, boleh jadi kape, dia kata. Tu wakil rakyat UMNO jawab dalam dewe masuk tahun 1993. Boleh tengok dalam laporan. Wakil ayat PAH hanya bangun jawab setuju lah. Wakil ayat UMNO jawab dengan terih dua orang. Dia kata kalau kita tak sokong hak ni jadi kapi lah kita. Jadi lah ni kita harap kalau kita bawa PINA air ni ke parlimen, semua wakil ayat parlimen yang beragama Islam duduk atas agama. Tak usah duduk atas hati. InsyaAllah bukan setakat 112, kita boleh akan dapat 139 sokong ni. Melebihi daripada yang kita nak. Sebab isu ni bukan isu politik. Undang-undang jenayah Islam ni bukan hak PAH, bukan hak siapa-siapa. Ni hak kita orang Islam. Orang PAH, orang UMNO, siapa dia parti apa-apa, kalau dia Islam ni hak dia. Tanggungjawab dia dalam hidup dia sebagai orang yang beragama. Jadi sebab itulah benar-benar gini kita kena faham molek. Dan yang penting kepada kita hari ni pakat doa ya. Pakat doa selepas-lepas maya, minta Tuhan buka lalu eh. Mudah. Kita harap buah tamah, hok buah ni pun sebagai salah satu permula eh. Keberkatan turun. Walaupun kita tak tahu apa yang buah ni. Tak lepas tak buah mana boleh jadi kerana cuaca panas ke apa. Tapi kita harap ni sebagai tanda permula eh keberkatan. Daripada Allah Subhanahu Wa Taala sesuai dengan duduk kita sebagai serambi. Serambi Mekah. Eh, bukan benda kecil. Buah tamah ni buah-buah pula banyak. Eh, kita harap hak ni sebagai permula eh, sebagaimana berunah bila ijtihad nak buat huduk temu telaga minyak lima. Ha, jadi waktu itulah kita harap insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan abang sekali lagi ucap terima kasih kepada semua penceramah, para hadirin yang hadir pada malam ini. Dan tulis sapa lah maklumat hak kita boleh pada malam ini kepada saya-saya, kepada keluarga dan seluruh anggota masyarakat. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati usaha kita yang baik ini. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Demikianlah sidang hadirin hadirat sekalian, majlis kita pada malam ini berkenaan dengan taklimat berkenaan dengan pelaksanaan syariah jenayah Islam negeri Kelantan ini. Diharap semoga kita dapat mengambil maklumat-maklumat yang telah disampaikan sebentar tadi untuk disampaikan pula kepada orang-orang yang berada di bawah kita. Jadi majlis pada malam ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang telah menjayakan majlis pada malam ini dan juga kepada sidang hadirin hadirat yang hadir pada malam ini. Dan marilah bersama-sama kita menutup majlis kita pada malam ini dengan bacaan surah Wal Asri dan tasbih kafarah.